burger. Lepas tu dah good, boleh plus dengan fries tadi. Ha? Burger. Burger dengan ayam? Ayam. Ha. Ice lemon tea. Ah, ya, lemon tea. Lagi satu lagi dia ambil cheeseburger plus dengan ice lemon tea. Apa kata situ pula? Boy, ha, ice cream ya? Ha, ice cream ambil cokotok dengan vanilla. Apa nak kat ni? Ada ice cream. Adik ambil cokotok satu. Vanilla tiga. Okay, tu je.